kurang 24 jam selepas negara dikejutkan dengan kemelut politik yang tidak berkesudahan. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin tampil memohon maaf kepada semua pihak ekoran terpaksa menjelaskan kedudukan kerajaan yang diterajuinya serta kedudukannya sebagai Perdana Menteri di sebalik kebimbangan rakyat yang berhadapan dengan COVID-19 kini. Tegasnya, peletakan jawatan sebagai Perdana Menteri tidak berbangkit dan yakin Kerajaan Perikatan Nasional masih mempunyai majoriti. Justru keabsahan sokongan itu akan dibawa ke Parlimen bulan hadapan untuk ditentukan. Dan jaminan juga diberi program vaksinasi tidak akan terganggu selain bantuan-bantuan yang diumumkan melalui beberapa pakej sebelum ini akan diterima rakyat tanpa halangan. Tan Sri Muhyiddin dititah menghadap Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah di Istana Negara jam 11 pagi tadi. Sesi menghadap berlangsung hampir sejam dan kenderaan yang membawa Perdana Menteri dilihat keluar melalui pintu utama ini pada jam 11.50 pagi. Beliau kemudiannya terus ke Perdana Putra di Putrajaya yang menempatkan pejabat Perdana Menteri dan memaklumkan hasil pertemuan beliau dengan Al-Sultan Abdullah dalam perutusan khas yang disiarkan secara langsung. Dalam majlis menghadap pagi ini, saya telah menyembah maklum kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong bahawa saya telah menerima sejumlah surat akuan daripada ahli-ahli Dewan Rakyat yang meyakinkan saya bahawa saya masih mempunyai kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat pada masa ini. Sehubungan itu, peletakan jawatan saya di bawah perkara 434 Perlembagaan Persekutuan adalah tidak berbangkit. Namun saya juga sedar bahawa kedudukan saya sebagai Perdana Menteri seringkali dipersoalkan. Dalam perutusan ini yang turut dihadiri Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob serta beberapa menteri lain yang juga merupakan pemimpin utama parti-parti yang menyokong kerajaan, Tan Sri Muhyiddin turut mendedahkan 8 ahli parlimen daripada UMNO telah menulis surat kepada Yang di-Pertua Dewan Rakyat bagi menarik balik sokongan terhadapnya. Terlebih dahulu, saya ingin memohon maaf kepada saudara dan saudari sekalian kerana dalam keadaan negara kita sedang berhadapan dengan cabaran besar menangani pandemik COVID-19, saya terpaksa tampil untuk menjelaskan kedudukan Kerajaan Perikatan Nasional dan keabsahan saya sebagai Perdana Menteri. Semalam saya telah menerima warkah daripada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong yang memaklumkan kepada saya terdapat 8 orang ahli Parlimen UMNO telah menulis surat kepada Yang di-Pertua Dewan Rakyat bahawa mereka telah menarik sokongan kepada saya. Di dalam warkah ini, Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong telah memetik 2 peruntukan dalam Perlembagaan Persekutuan. Semalam, UMNO secara rasmi menarik balik sokongan terhadap Kerajaan Perikatan Nasional dan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ia diumumkan Presiden parti itu Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi yang turut dihadiri 9 ahli Parlimen UMNO yang lain. Dan bagi membuktikan kerajaan kini mempunyai sokongan majoriti, satu usul undi percaya terhadap Perdana Menteri akan dibentang di Dewan Rakyat dan ia diperkenan Al-Sultan Abdullah. Maka saya telah menyembah maklum kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong bahawa saya akan menentukan keabsahan saya sebagai Perdana Menteri di Parlimen. Suatu usul undi percaya kepada saya akan dibentangkan di Dewan Rakyat ketika Dewan Rakyat bersidang pada bulan September. Melalui cara ini, kedudukan saya sebagai Perdana Menteri dan Perikatan Nasional sebagai kerajaan yang memerintah akan dapat ditentukan mengikut lunas undang-undang dan perlembagaan. Alhamdulillah, Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong telah memperkenankan cadangan saya ini. Sementara
Tan Sri Muhyiddin turut mendedahkan ada pihak yang kurang senang dengan ketegasannya untuk tidak melayan tuntutan bagi membebaskan beberapa individu yang sedang didakwa di mahkamah. Selain menegaskan akan terus menunaikan tanggungjawab berlandaskan perlembagaan dan mempertahankan institusi raja di negara ini. Saya tahu bahawa mereka kurang senang dengan ketegasan saya untuk tidak melayan beberapa tuntutan mereka. Termasuklah desakan supaya saya mencampuri urusan mahkamah untuk membebaskan beberapa individu yang sedang didakwa atas kesalahan jenayah. Saya juga telah dituduh menderhaka kepada raja. Sedangkan apa yang saya lakukan adalah semata-mata untuk memelihara keluhuran perlembagaan dan mempertahankan kemuliaan institusi raja berperlembagaan. Saya tidak akan mengorbankan prinsip saya dan membelakangi sumpah jawatan saya untuk menunaikan segala kewajipan dengan jujur, menumpahkan taat setia kepada raja dan negara serta memelihara, melindungi dan mempertahankan perlembagaan.